Mana mana PP? Saya tahu tu, kau kau mula indah. Iya tu, mana mana PP kelab? Mana PP? Go sas. I mama PP club atau kata bi na? Kata bi side also? Mama PP mahu tak full full. Nak tak full full. Ini rich man na? Where? Ini rich man? Rich full full mahu tak? Rich full full mahu tak.